Okey. Assalamualaikum, nama saya. Wait, start dah. Assalamualaikum. Nama saya. Nama saya Wan Muhammad Tahfiz. Nama saya Hasan. Dari kelas 4 Nilan. Penerangan pertama. Penerangan pertama. Apa ni? Tumbuhan monikotileden. Monikotileden. Ha. Rambut akar. Ha. Lemon. Flower. Lemon. Zylon. Epidermis. Ini akar. Batang. Epidermis. Zylon. Flower. Okey, tu pula. Daun. Zylon. Okay. Kemudian tumbuhan Zygotiledon. Okay. Untuk akar, rambut akar. Ha. Cortex. Zylon. Epidermis. Flower. Kemudian batang. Cortex. Ha. Epidermis. Yeah. Lemon. Flower. Zylon. Impulu. Okay, kemudian daun. Ha. Zylon. Ha. Flower. Okey, batang dulu, kemudian masuk pokok dulu. Okay. Ya, terima kasih. Assalamualaikum. Okey, Chun. Chun.